Dua orang lelaki masing-masing denda RM3,000 oleh Mahkamah Magistrate Port Dickson hari ini atas tuduhan membantu aktiviti pemberi pinjaman wang tidak berlesen minggu lalu. Tertuduh R. Logeswaran, 25 tahun dan V. Raja Singgam, 22 tahun yang berasal di Sepang, Selangor mengaku bersalah sebagai pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Uthman Abdul Ghani. Magistrate turut menetapkan 3 bulan penjara sekiranya tertuduh gagal menjelaskan bayaran denda tersebut. Berdasarkan pertuduhan, kedua-duanya telah membantu pemberi pinjaman wang tanpa lesen dengan menjalankan kegiatan memasang banting berkaitan pinjaman tersebut. Perbuatan itu dilakukan kira-kira pukul 2.40 petang di Jalan Pasar Pekan Lukut pada 18 Julai lalu. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 29AA-1 Akta Pemberi Pinjaman Wang 1951 dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum di bawah Seksyen dan Akta Sama. Berdasarkan fakta kes, tertuduh ditangkap oleh pasukan polis dari Balai Polis Lukut semasa tugas ronda cegah jenayah khas ketika sedang menjalankan pemasangan banting pinjaman wang tanpa lesen pada papan tanda jalan sehala di pasar tersebut.